kita berkongsikan sedikit akan biodata penceramah jemputan kita pada malam ini. Ustaz Muhammad Zamani bin Ismail kini tinggal di UK Bistari, Ampang, Selangor. Ustaz memulakan pengajian di Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin, Batu Buruk, Terengganu dalam peringkat SPM dan meneruskan sijil 4 Tanawi. Dan selepas itu Ustaz melanjutkan pelajaran ke Universiti Al-Azhar Mesir di dalam bidang pengajian Islam Jayid Jidan. Sekembalinya ke tanah air, Ustaz meneruskan pengajian beliau di Universiti Melaya di dalam bidang siasah syariah, yaitu Islamic Political Science di dalam master beliau. Dan seterusnya, beliau juga mengikuti pengajian di Academy of Islamic Studies, University of Malaya, API, UM. Di antara pengalaman-pengalaman kerjaya beliau, pernah menjadi sebagai seorang special function officer di Ministry of Plantation, Industry and Commodities, sebagai Chief Executive Syariah di Paya Bunga Hotel Kuala Terengganu, Counselor Syari'i di Ingress Auto BMW, Syari'i Advisor Sirah Heritage Holdings Sdn Bhd, Lecturer Politik dan Islamic Studies University Teknologi Malaysia, Jalan Semarak, yang mana pengerusi kita juga berada di situ. Jadi untuk itu, sikit sebanyak saya rasa kita dapat mengenali akan kepribadian penceramah jemputan kita pada malam ini. Dan dengan tidak melengahkan masa, majlis dengan hormatnya mempersilakan untuk Ustaz meneruskan ceramah dan berkongsi pengetahuan dan juga pengalaman beliau kepada kita semua pada malam ini. Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Pertama-tama dan selama-lamanya, marilah kita tidak lupa untuk memanjatkan ataupun merafakkan setinggi-tinggi syukur kita yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran pada malam ini Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada kita dan mengekalkan nikmat iman dan Islam dalam diri kita. Dan di antara nikmat yang paling besar selain daripada nikmat Islam dan iman, Allah Subhanahu wa taala mengurniakan dua nikmat yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam
Ni'matani maghbunun kathirun fihima minan nas, as-sihhat wal farau. Dua ni'mat Nabi SAW sebut yang senantiasa manusia alpa ataupun terpedaya kepada keduanya. Bila mana dua ni'mat tersebut tidak ada lagi bersama mereka, baru mereka tersedar betapa besarnya ni'mat yang dianugerahkan oleh Allah SWT tersebut. Itu yang pertama, as-sihhatu, kesihatan tubuh badan. Dan yang kedua, al-farahu, iaitu ni'mat dikurniakan dan dilapangkan waktu oleh Allah Ta'ala. Terima kasih pengacara majlis. Terkejut juga saya tadi, takut dia baca semua biodata. Sebab saya tak sempat nak ringkaskan, saya bagi CV terus kan. Bagi CV, resume tu. Kok-kok, manalah tahu, kok ada jawatan kosong di surau ni. Terima kasih kepada Al-Fadil Prof. Saya panggil Profesor lah kan. Guru dan juga ketua saya, Prof. Zainuddin Abdul Razak, pengerusi dan dahulunya pimpinan utama di Universiti Teknologi Malaysia Jalan Semarak. Saya ingat telah beberapa kali beliau merisik saya, dan saya rasa dah keluar poster satu ketika dulu Haji Din ya. Tetapi tiba-tiba kita diberikan notis PKPD ataupun beberapa kali notis untuk kita tak boleh keluar kawasan ataupun tak boleh menunaikan solat berjemaah hatta untuk berkuliah dan berceramah. Datuk-datuk, datin-datin, ahli dan kuasa surau Wangsa Malawati, muslimin dan muslimat, ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Haji Din kerana tak jemu menjemput saya ke sini. Seterusnya kepada ayah-ayah dan ibu-ibu sekalian, sebagaimana dinyatakan sebentar tadi, saya Ustaz Muhammad Zamani bin Ismail, ataupun ada yang kenal saya dengan nama glamour saya, Ustaz Zamani Al-Besuti. Ustaz Zamani yang berasal dari Besut. Besut tu bukan ayah saya. Tempat saya dilahirkan di Alor Lintang, Besut, Terengganu. Ya, satu wilayah tersendiri di negeri Terengganu yang disebut ramai oleh orang Besut, dia Republic of Besut. Orang Besut ni nak kata Kelantan pun tidak, nak kata Terengganu pun tidak, orang katalah. Tapi dari sudut wilayahnya memang wilayah Terengganu lah. Cuma bila sebut orang Besut, kita ni lebih dekat dengan Kelantan sebab kebanyakan penduduk asal Besut berasal dari Pasir Putih ataupun wilayah Kelantan satu ketika dulu. Saya sendiri, ayah saya berasal dari Semerak, Pasir Putih. Mak saya daripada Tanah Merah, juga Pasir Putih. Bahkan lebih awal daripada itu, ayah saya berasal daripada Yala Fatani. Dua beradik, Tengku Idris dan juga Tengku Aisyah, telah melarikan diri daripada Kerajaan Siam satu ketika dahulu. Kemudian bermusafirlah datuk saya, dua beradik, dan terdampar di Kuala Semerak. Kahwin dengan datuk saya dan lelaki, kelahirlah ayah saya. Dan hingga hari ini kalau tanya saya susur galur, saya boleh beritahu saya keturunan daripada Fatani. Fatani bukan Siam, Fatani kan. Fatani Darussalam. Ya, nama kerajaan Islam di selatan Thailand dahulu itu wilayah Fatani. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, ringkasnya sebagaimana sebut tadi, saya belajar di Al-Azhar, kemudian balik 1997 dari Universiti Al-Azhar, saya sambung 1 hari bulan 4 1998 menjadi tutor, membantu pensyarah. Kemudian saya sambung master degree di Universiti Malaya. Kemudian saya dilantik sebagai pensyarah lebih kurang 15 tahun. 2013 saya melepaskan jawatan secara sukarela kerana banyak terlibat dengan jemputan luar.
Oleh kerana saya merasakan tidak adil berada di universiti, sedangkan sekali saya pergi Johor, kadang pergi ke Kedah, kadang balik ke Terengganu berkuliah, berforum, bahkan kerap dijemput di Radio IKIM, ya, motivasi pagi, masuk TV Hijrah. Maka saya bimbang, amanah saya di universiti tak ditunaikan, ataupun ramai menasihatkan saya kata, ustaz, orang luar lebih memerlukan ustaz daripada universiti. Maka saya meninggalkan Haji Din lah. Dia konsisten istiqomah, ya, dengan UTM, ya, jadi, ya. Alhamdulillah saya resign 2013 selepas berkhidmat 15 tahun. Kemudian diminta juga menjadi penasihat beberapa syarikat lah. Antara yang last ke Terengganu 2 tahun sebagai ketua eksekutif syariah. Kemudian dipinjamkan sekejap baru-baru ni lebih kurang setahun setengah sebagai tukang bawa beg lah. Tukang bawa beg, tukang bawa file kepada YB. Jadi alhamdulillah adalah sedikit pengalaman sebagai pegawai tugas-tugas khas orang panggil PTTK. Jadi alhamdulillah summa alhamdulillah tuan-tuan. Malam ini kita nak membicarakan tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qudwah sepanjang zaman. Sebelum tu suka saya bertanya, kalau zaman Covid dulu kuliah kita awal-awal kita akan break sampai isyak, betul tak? Sekarang ni boleh, eh? Terusnya, pengurusi kata terus. Pukul 11.30 kita berhenti insya-Allah. Boleh tunggu ke? Oh, semangat orang sini boleh tunggu. Saya pukul 9.30 kena baliklah. Tuan-tuan, ayah-ayah dan ibu-ibu rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Maksudnya, demi sesungguhnya, laqad, demi sesungguhnya, pada batang tubuh dan perjalanan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan suri teladan terbaik, uswatun hasanah. Barang siapa yang mengikut jejak langkahnya demi mengharapkan hari akhirat dan berzikir dengan sebanyak-banyaknya, ila akhir ayat. Muslimin dan muslimat, ayah-ayah dan ibu-ibu sekalian, beberapa persoalan. Saya sebut 3 sudahlah. Yang pertama, kita berhimpun malam ni kita kena tanya. Setahu saya sejak pagi tadi kan kita sambut maulud ni, ataupun dalam bahasa istilah yang lebih tepat, maulid. Maulid, ya, orang sekarang dah faham lah. Maulid bukan maulud. Maulud lain maksud dia. Maulid hari kelahiran. Maulud orang yang dilahirkan. Maulud orang, ya. Maulid kelahiran. Jadi kita sambut maulid, kita sambut hari kelahiran 12 Rabiul Awal. Saya 12 Rabiul Awal ni alhamdulillah cepat ingat sikit sebab sentiasa berada dalam sejarah anak saya yang pertama dilahirkan 12 Rabiul Awal. Ahmad Ikmal Hakim, anak saya, lahir pukul 6 petang, ya, 12 Rabiul Awal. Jadi hari ini birthday dia lah kiranya, ya. Yang pertama persoalannya, setelah kita sambut daripada semalam mungkin ataupun pagi tadi sampai malam ni, sebenarnya apa? Soalan pertama, apa hukum kita sambut maulid Nabi? Dan yang kedua, kenapa kita sambut? Dan yang ketiga, bagaimana sebenarnya cara sambutan yang sebenar-benarnya? Cukuplah, tak sampai 5 lah. Kalau bahasa Inggeris tu ditanya what, when, why tu kan. Tapi saya rasa 3 cukuplah. Supaya dapat satu penjelasan awal sebagai mukaddimah sebelum kita mengambil intipati ataupun pengajaran daripada maulid ini. 3 persoalan ini kalau boleh kita pakat-pakat jawab, ya, biar kita ada satu jawapan yang jelas. Sebab kadang kala, ya tuan-tuan, ada juga persoalan, ya, yang ditimbulkan oleh beberapa golongan. Dia kata, apa sambut maulid ni? Kan? Boleh ke sambut maulid ni?
Nabi tak pernah pun sambut maulid. Nabi tak pernah pun beli kek, letak lilin, tiup ramai-ramai. Sambil-sambil dia sebut happy birthday to you. Kan? Ada pun Nabi buat? Tak pernah kan? Sahabat? Sahabat pun tak pernah. Lepas tu kenapa kamu buat dan apa hukumnya? Boleh tak kita sambut maulid Nabi ni? Boleh tak? Saya nak try tanya lah malam ni. Boleh ataupun tidak? Tak apa nak kuat jawapannya. Boleh ataupun tidak? Boleh tu satu. Hukumnya apa? Hukumnya apa? Hukum disebut ada lima hukum. Betul tak? Dalam pengajian Islam ada lima hukum. Yang pertama wajib. Yang kedua sunat. Yang ketiga harus. Yang keempat haram. Yang kelima makruh. Itulah. Bila sebut hukum lima itu, setiap perbuatan kehidupan kita ni tak lari daripada lima hukum. Lepas tu sambut maulid ni apa? Wajib ke? Sunat ke? Harus ke? Makruh ke? Orang bahasa Inggeris kata depend. Tengok keadaan suasana berdasarkan dalil. Orang Islam sebelum menjawab hukum halal ke haram, dia kena tengok dalil. Dia kena datangkan nas. Dalil ni biasanya yang pertama disebut nas nakli, yang kedua akli. Pertama dalil Quran sunnah. Dalil pada ayat Quran ataupun sunnah Nabi ataupun dalil akal. Boleh sikit ilmiah sikitlah mukaddimahnya supaya kita ni tuan-tuan, sebab kita ni Haji Din ni profesor di universiti. Dia buat sesuatu mesti ada evidence ni kan. Mesti ada bukti dia. Lawyer pun begitu juga. Ataupun orang Islam, dia kena buat sesuatu biar dia tahu hukum dulu. Jangan lepas dia buat baru tanya orang. Lepas buat baru tahu halal ke haram. Kita buat, kita tahu hukum dia apa. Menjawab tomahan ataupun menjawab persoalan yang kadangkala ada di kalangan, salah faham berlaku di kalangan masyarakat. Bila kita sambut maulid Nabi, dia kata Nabi tak buat. Tak boleh buat. Minta maaf. Mungkin lebih teruk daripada itu, dia kata bid'ah. Tak sesuai ataupun tidak ada nas. Tuan-tuan, kita tak nak melebarkan perselisihan yang telah sedia ada. Kita mengambil jalan tengah. Siapa yang kata tak nak buat, tak ada nas, tak apalah. Mungkin dia berpegang pada pendapat tak ada nas ataupun tak ada dalil. Tapi bagi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ataupun Syafi'iul Mazhab, okay, kita di Malaysia ini berpegang kepada Syafi'i ataupun pandangan ulama-ulama mutaakhirin tanah Melayu ini tuan-tuan. Sambut maulid, bukan Melayu sebenarnya tuan-tuan, no, Arab, Mesir pun sambut maulid. Saya mesti 4 tahun tuan-tuan, tiap tahun sambut maulid. Lebih besar daripada kita, berarak, spanduk, makan hebat. Padahal di sana Al-Azhar tu ulama besar. Kalau tak betul, tak logik tuan-tuan, mestilah ulama Al-Azhar marah. Yaman, Sudan, Syria, Maghribi, Tunisia, ulama-ulama besar. Jadi tak payah bergaduh lah bagi orang yang kata hukumnya tidak jelas. Maka saya teringat kata Syekh Tuan Guru Nuruddin Al-Makki Al-Marbawi Al-Marbau Al-Banjari. Beliau menyebut simple jadi kata sebenarnya ada dalil yang menunjukkan bahawa Nabi SAW sambut maulid baginda. Pernah ditanya, ya Rasulullah, kenapa kamu berpuasa setiap Isnin? Maka Nabi SAW sebut apa? Aku dilahirkan pada hari Isnin. Maka sebab itu aku berpuasa setiap Isnin bagi memperingati dan menandakan kesyukuran kepada Allah atas kelahiranku pada setiap hari Isnin. Jadi Nabi sambut maulid beliau, sambut birthday dia setiap
Isnin sepatutnya kita ni kalau nak sambut bersin habis tak Isnin juga. Tapi tak apalah, kita sambut setiap tiap tahun. Jadi itu dalil simple je tuan-tuan. Dalil Quran, dalil hadis, dalil sunnah. Tak payah detail kan? Jadi hukumnya simple je tuan-tuan jawab. Kalau orang kata sambut maulid ni hukumnya tak jelas, tak ada dalil, simple je. Kita berimpun malam ni tuan-tuan. Kalau saya kat Besuk dulu, kat kampung, sambut maulid ni bukan simple tuan-tuan. Dia sambut besar-besaran. Saya ingat saya sembelih kambing, kadang sembelih lembu, kadang sembelih kerbau. Siap dengan pertandingan berzanji, berqasidah daripada pagi sampai malam tuan-tuan, ada kenduri. Siap dengan merhabal lagi. Tahu tak? Kat kampung dululah. Tok-tok guru berimpun. Tuan-tuan, dah kalau kita buat sembelihan gulai kawah ramai-ramai, panggil orang mengaji dan juga bersajak menceritakan kelahiran Nabi, kemudian diikuti semayang berjamaah macam kita tadi, kemudian zikir lepas semayang, lepas tu selawat, bangun berdiri selawat kepada Nabi, kemudian ceramah majlis ilmu pula, diakhiri malam ni lepas ni ada kari kepala kambing. Jadi ada ke? Contohlah kan, contoh. Dan yang mana salahnya? Di mana salahnya panggil orang ramai-ramai, semayang ramai-ramai, salah ke? Berimpun, bertahlil, bertahmid, bertasbih. Tahlil ni tuan-tuan, la ilaha illallah. Tasbih, subhanallah. Tahmid, alhamdulillah. Tasbih, subhanallah. Di mana salahnya? Kemudian diikuti dengan majlis ilmu. Masya Allah, majlis ilmu ni tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, yub'atsu ummati yaumal qiyamah fi manabir min lu'lu' wal marjan, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang berada dalam majlis ilmu digambarkan oleh Nabi dibangkitkan di hari kiamat, mereka di kalangan ummati, umatku, berdirinya mereka dibangkitkan di atas mimbar. Mimbar ni singgah sana lah, singgah sana diraja, yang dihiasi dengan al-lu'lu' permata, yakut, zamrud berkilau-kilauan. Laisu bi'anbiya, mereka bukan para nabi, yang menyebabkan nabi-nabi pun mencemburui kelebihan mereka. Maka A'rabi, seorang sahabat Arab kampung, tanya, jalihim ya Rasulullah, siapa mereka? Tolong cerita ya Rasulullah, mereka ni siapa? Maka Nabi SAW sebut, mereka bukan di kalangan kamu. Nabi sebut, mereka bukan di kalangan kamu, sahabat-sahabat aku. Bukan Abu Bakar, bukan Osman, bukan Ali, bukan Omar, bukan. Bukan juga di kalangan tabi' wa tabi'in. Tetapi mereka nur umat akhir zaman. Yang mereka hidup memuliakan majlis ilmu, mengingati aku, berzikir kerana mengingatiku. Mereka lah akan dibangkitkan pada hari kiamat di atas mimbar-mimbar daripada permata zamrud, yakut dan sebagainya. Masya Allah. Insya Allah kita semua ni tak pernah jumpa Nabi ya tuan-tuan. Betul lah. Kita tak pernah bersama dengan sahabat, tetapi kita cinta kepada majlis ilmu. Kita mengimarahkan rumah Allah dengan majlis ilmu. InsyaAllah dengan asbab mengimarahkan rumah Allah. Rumah Allah ni tuan-tuan, surau, masjid, disebut oleh Nabi SAW, afdalul makan, sebaik-baik tempat, fil bilad atau fil ar, sebaik-baik tempat di atas muka bumi, masajidi ataupun baiti, kata Allah. Sebaik-baik tempat di atas muka bumi ini ialah rumahku. Lebih khusus lagi memanglah tiga masjid. La tashuddur rihal, kata Nabi. Jangan kamu bersungguh-sungguh. Jangan kamu bersusah payah untuk mengembara melainkan tiga masjid. Iaitu yang pertama masjid apa? Masjidil Haram. Yang kedua, Masjid Nabawi. Yang ketiga, Masjidil Aqsa. Masya Allah. Tuan-tuan, siapa yang dah pergi Masjidil Haram, kat tangan?
Tanya sungguh ni, siapa yang pernah pergi Masjidil Haram? Tak pergi lagi. Takkan tak ramai tu haji lah. Dia angkat tangan sahaja nanti. Masjidil Haram dah pergi, eh? Masjid Nabawi, orang pergi umrah, insyaAllah. Masjidil Aqsa, masyaAllah hebat. Saya tak sampai lagi Masjidil Aqsa. Hebat. Tapi nak beritahu je tuan-tuan, siapa yang pernah ke Masjid Nabawi, bila selawat tadi rasa lain, betul tak? Rasa tergambar raudhah. Raudhatun min riyadil jannah. Allah tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan sejak resign, Ajidin, eh? Berhenti daripada pensyarah di UTM. Sejak 2013 sampailah 2020, 2019, saya tak pernah miss umrah dan telah menunaikan haji, alhamdulillah. Saya rasa lebih 10 kali lah dah pergi umrah. Kebetulan jadi mutawif, kebetulan buat travel, dan kebetulan saya dijemput. 2017 saya dijemput menjadi mutawif VIP CS Holiday Tuan Haji Almarhum Tuan Haji Syahari. Dan kebetulan jemaah saya Almarhum Datuk Sri Abu Hasan Din Al-Hafiz. 2017 saya mengiringi beliau, ada lebih kurang 400 orang jemaah. Saya bawa satu bas. Jemaah itu terdiri di kalangan VIP, antaranya Datuk Sri Abu Hasan Din, Tok Guru. Tapi yang lawak je saya kena bawa. Allah. Susah tuan-tuan, susah bagi saya nak bawa Tok Guru. Tapi rezeki saya, bila dia pula ada sebagai Tok Guru, senanglah kerja saya. Kuliahnya dia yang ceritanya. Walaupun saya mutawif, tapi bila tiap kali lepas saja sembahyang, saya jadi imam, disuruh saya jadi imam, duduk kursi je. Tapi saya minta fadal Tuan Guru, dia juga kuliah lah. Dia menyampaikan kuliah, Masya Allah. Adalah sedikit rezeki 2017 saya dikurniakan dengan haji jemputan sebagai mutawif. Dan alhamdulillah tuan-tuan nak sebutnya, kita ni bila Allah Subhanahu wa taala sayang, Allah taala akan pilih kita. Sebagaimana malam ini Allah taala sayang, Allah taala pilih kita berada dalam himpunan orang-orang yang mengati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, saya berkebetulan baru ni setahun setengah sibuk sikit lah. Kesana kemari bersama dengan kebetulan YB lah. Kesana kemari saya tak berapa nak gemar sebenarnya. Sebab apa? Kerja saya sejak daripada balik Mesir, kuliah, ceramah, mengajar. Bukan sekali sehari, kadang kuliah maghrib, kuliah zuhur di pejabat. Kan? Dua kali tu mesti dah kuliah subuh, Sabtu, Ahad. Tiga kali sehari kuliah. Tiba-tiba baru ni setahun lebih kesana kemari tuan-tuan, Sabtu, Ahad lagi tak ada kat rumah. Jadi bila direhatkan, alhamdulillah, seronok sungguh tuan-tuan. Saya baru start seminggu lah juga bermula berkuliah balik. Jadi kalau tersasu, terkasar bahasa tu mungkin tuan-tuan boleh maafkan. Dua tahun berhenti tuan-tuan. PKP ni tuan-tuan baru nak start balik. Jadi saya nak kongsi tuan-tuan, yang pertama tadi apa? Apa hukum? Jadi boleh jawab ya? Hukum asalnya haruslah. Sebab tak ada dalil secara jelas. Quran dan hadis. Harus. Tetapi kalau kita mengambil asbab, nak ajak orang nak makan, ajak orang mendirikan majlis ilmu, dia jadi sunat. Sunat Nabi. Dapat pahala, insyaAllah. Betul lagi, ajak orang mendengar ilmu, beri makan pula, macam-macam, baca Quran, tahlil, dapat pahala berlipat kali ganda, insyaAllah. Yang kedua, pertama, apa hukum? Selesai satu masalah. Yang kedua, kenapa? Mesti ada sebab. Dulu memang sahabat, di zaman sahabat, sahabat tak sambut bersedia Nabi ni. Zaman selepas sahabat, tabi' pun tak buat. Tabi'in pun tak meraihkan sangat. Kemudian selepas itu, imam-imam mazhab di seluruh dunia berkembangnya Islam, 2/3 dunia tuan-tuan. Islam pernah memerintah dunia ini tuan-tuan 2/3. Dari mana tuan-tuan? Ni utara tu sampai selatan. Utara kat mana tuan-tuan? Tuan-tuan tengok negara yang kita namakan sebagai Tan-Tan-Tan tu. Afghanistan. Apa lagi? Tajikistan.
Mana kita lagi? Gohek Gustan tu dalam list sebut tu kan. Gohek Gustan. Ada yang sebut Gohek Gustan. Ada juga. Tajikistan, Kazakistan. Yang tantan dulu semua berada dalam wilayah kerajaan Istanbul, Turki. Kerajaan Khulafah, Utsmaniyah dipanggil. Kan kerajaan Islam kalau kita baca sejarah sikit lah. Mula-mula dengan Khalifah Rashidin. Kemudian Umayyah. Kemudian Abbasiyah. Kemudian Utsmaniyah. Masa Utsmaniyah tu ada kerajaan Andalusia. Masa tu ada kerajaan Fatimiyah. Kerajaan Fatimiyun di Mesir yang menubuhkan Universiti Al-Azhar. Kerajaan Andalusia, Abdul Zinki telah menubuhkan kerajaan Andalus. Yang mana kalau kita tengok utara tadi, no sampai Macedonia, Tajikistan, Kazakhstan. Kalau di barat, no sampai ke mana tuan-tuan? Spanyol tu. Sebab tu tuan-tuan pergi ke Spain, Spanyol tu, tuan-tuan dapati beberapa negara, nama negara tu, Spanyol tu, banyak negara namanya sempena dengan bandar Islam. Tak percaya, cuba tuan-tuan pergi tengok. Banyak. Bukan Granada saja. Banyak sejarah. Sebab itu orang Spanyol ataupun Maghribi, Tunisia ni on the way Islam. Perancis, Spanyol, banyak lagi. Ramai lagi orang-orang Islam sebenarnya. Itu utara, barat, selatan. Selatan ni tuan-tuan, benua Afrika tu sampai ke ujung Afrika Selatan. Apa tuan-tuan pernah pergi ke Afrika Selatan? Saya pernah sampai alhamdulillah 2-3 kali. Kebetulan anak saya yang pertama Ahmad Iqmal tadi saya hantar ke Afrika Selatan. Hafal Al-Quran di Johannesburg. Saya sempat ziarah ke Cape Town. Tempat yang paling selatan dalam dunia. Tuan-tuan biasa dengar tak dulu Tanjung Harapan. Cape Point. Di mana di situlah dihantar pejuang-pejuang Islam yang menentang Belanda khususnya, menentang British, maka dihantar mereka ke mana? Tanjung Harapan di Cape Point. Kat mana tu? Tuan-tuan, semenanjung di benua Afrika bawah sekali tu dihantar. Saya dapat maklumat tuan-tuan, bila saya pergi sana, saya bertemu dengan ramai penganut Islam Cape Town. Alhamdulillah, tuan-tuan, Afrika ni, Afrika Selatan, ramai bila kita sebut Afrika, tergambar kulit hitam, gelap, kan mundur, tak pakai kasut. Afrika Selatan tidak begitu tuan-tuan. Saya yakin dan percaya, ramai kita bila sebut Afrika, dia ingat kulit gelap. Tak. Afrika Selatan, dia ada populasi yang pelbagai. Terutama di Cape Town. Perdana Menteri dia, di zaman dulu, Nelson Mandela tu, dia bergabung dengan ulama orang Islam. Bergabung lawan penjajah, menubuhkan kerajaan Afrika Selatan. Masa saya pergi dulu tuan-tuan, Perdana Menteri, Presiden, Perdana Menteri orang Islam, Menteri Kewangan orang Islam. Isyak ya tuan-tuan, boleh kita sambung ya? Boleh. Sebenarnya kita boleh sambung bila walaupun isyak dikemandangkan, boleh sambung sebab majlis ilmu lebih aula kan. Tapi kalau dekat dengar kuat sangat, kadang-kadang kita berhenti sebab dengar, sampai dengar jadi ada kaedah dia. Sebab dulu pernah juga saya bila kuliah minta berhenti azan. Contoh kalau azan tu dekat mengganggu, kita nak bercakap dengan azan, kita hormati azan. Tapi di sudut hukumnya tuan-tuan, majlis ilmu boleh teruskan. Terutama kalau masjid dekat kanan, kiri, belakang, depan. Kalau nak tunggu azan 5 minit, habis 20 minit tuan-tuan. Takkan nak tunggu macam tu. Ada kaedah hukumnya tuan-tuan. Sebab tu kita hukum. Biar ada dalil. Tuan-tuan, Cape Town ni Masya Allah tuan-tuan. Saya ada pengalaman jumpa dengan Malay Cape. Malay Cape ni maksud orang Melayu yang hidup di sana. Bukan lagi orang panggil boleh cakap Melayu. Cakap bahasa Inggeris. Cakap sana guna bahasa Inggeris banyak eh. Bahasa Perancis, British pernah menjajah Afrika. Afrika ni merupakan negara yang kaya dengan permata, minyak. Tuan-tuan, saya pergi Cape Town, saya jumpa ramai orang Melayu Islam. Rupanya macam tuan-tuan, macam kita ni.
Dan bila dia tahu saya dari Malaysia, selamat datang, selamat datang. Dia boleh sebut lagi selamat datang. Apa khabar? Apa sikit-sikit lagi lah. Dan dia lepas mayang, pisang kan. Dia bagi pisang juga, macam orang kita juga bagi pisang ke masjid kan. Dia ingat lagi buah pisang. Saya tinggal di banglo, satu banglo Kurniaan. Dia bagi percuma je saya pergi sana, sebab kebetulan kita orang Malaysia ni dia suka sangat. Satu banglo 4-5 bilik dimiliki oleh jutawan sana yang milik jual kereta BN dan juga jual minyak sawit kita. Masya-Allah tuan-tuan. Dia cerita saya cucu cicit kepada ulama dan juga pemimpin-pemimpin Islam di Indonesia dan Malaysia. Yang saya jumpa tu, dia tok nenek dia orang Pulau Pinang, dia kata. Dulu bila British lawan pejuang-pejuang Islam di Pulau Pinang. Tuan-tuan, siapa orang Kedah sini tuan-tuan? Kalau orang Kedah ni, kalau baca sejarah Kedah, Allah tuan-tuan hebat. Betul tak? Kedah ni berjuang mempertahankan wilayah Kedah tu berperang. Bukan mudah-mudah bagi Pulau Pinang tu, betul tak? Bukan mudah-mudah perang. Bukan setahun dua perang tuan-tuan. Berkubu. Mati orang Islam. Mati syahid ramai. Kita tu dulu tuan-tuan dijajah oleh pertama oleh Portugis. Betul tak? 1511. Kemudian oleh Belanda. Kemudian oleh British. Kemudian Komuni. Jepun dulu. Lepas tu Komuni ambil sekejap. Kemudian boleh ke British balik. Berapa tahun tuan-tuan? 1500 merdeka 1957. Lebih kurang berapa tahun? Lebih kurang 450 tahun. Tuan-tuan, sepanjang 450 tahun tu agak-agak orang Melayu duduk diam ke? Tidak tuan-tuan, betul tak? Orang Melayu bangun menentang penjajah. Ada yang mati dibunuh, ada yang dibuang daerah. Raja pun bila lawan British, lawan terpaksa dihantar, dibuang daerah. Siapa tuan-tuan? Perak. Raja Abdullah dibuang ke pulau Sicilis. Kalau di Terengganu, Haji Abdurrahman Limbung dibuang daerah, mati di mana? Di Mekah. Tok Janggut ditahan dan ditembak sampai mati. Semua ni pejuang yang lawan penjajah. Jadi ramai yang ditangkap, akhirnya dibuang ke mana? Satu kapal. Bayangkan 1500, 1400, satu kapal dibuang di Afrika Selatan, memang tak ada harapan nak balik. Akhirnya cucu mereka, cicit mereka hari ini menguasai Cape Town. Datuk Bandar Cape Town adalah orang Islam. Kalau buat pelayan raya, memang orang Islam yang menang di sana. Sebab apa? Sebab mereka adalah merupakan kaum pendatang yang hidup dah beratus tahun. Jadi ringkasnya tuan-tuan nak cerita tadi, kita kena faham mengapa kita sambut Maulid Nabi ni tuan-tuan. Dulu wilayah Islam luas. Bila dah luas, berlalu zaman yang panjang, umat Islam jadi lara sikit. Tak banyak laranya, lalai sikit lah. Bila penjajah masuk, dulu pakai kain plekat. Dulunya kita belajar Al-Quran di pondok dengan tok guru. Datang British, kita masuk sekolah Mat Saleh ataupun sekolah British. Macam mana caranya tuan-tuan? Saya ingat semua yang sekolah lu pakai seluar pendek belakang, betul tak? Cikgu Din lah. Pakai seluar pendek. Padahal dulu kita pakai plekat, pakai molek-molek. Tapi bila masuk penjajah, kita kembali pakai seluar pendek. Kan? Kita mula lupa kepada asal-usul agama. Tok nenek moyang kita ajar kita. Kemudian dia masukkan TV. Sekarang ni bukan TV lagi tuan-tuan. Saya ingat zaman saya budak-budak dulu, ada panggung besar. Dia panggil panggung wayang besar. Orang Melayu pergi tengok DK Barat ataupun wayang kulit dan sebagainya. Itu di Malaysia. Kalau di Afrika, di Mesir lagi teruk. Kalau di Turki lagi teruk. Turki tuan-tuan, 1924 jatuh kerajaan Islam. Apa berlaku? Azan tak boleh tuan-tuan. Nak pakai kopiah ni, pakai songkok tak boleh. Letak mengatas kepala tak boleh. Orang Islam, perempuan tak boleh. Pakai tudung. Tuan-tuan, Barat, musuh Islam, menjajah orang Islam hingga akhirnya orang Islam tak ingat Nabi dah. Siapa orang Islam ingat? Mungkin lebih ingat pemain bola sepak. Macam hari inilah kita mungkin lebih kenal siapa? Cristiano Ronaldo. Kita lebih kenal pasukan bola sepak apa? Liverpool lawan Manchester United. Kita mungkin lebih kenal artis-artis zaman dulu lah.
Kita kenal siapa? Michael Jackson. Kita kenal orang-orang hebat zaman dulu, satu ketika dulu. Maka ulama kata tak boleh jadi ni orang Islam. Kalau tak ingat, tak ajak kembali ingat Nabi, takut lupa. Maka masing-masing buat program. Hari Jumaat, hari Khamis malam Jumaat, jomlah kita baca Yasin. Itulah akhirnya tahlil tu, betul tak? Tahlil ni tuan-tuan, asal usulnya, bila ulama kata hari Khamis malam Jumaat, orang duk tengok Hindustan. Tengok dulu tuan-tuan, kalau kat kampung, petang Khamis, ataupun malam Jumaat, memang cerita Hindustan. Lepas Zuhur saja pukul 2.30, pukul 3, dan dia akan habis pukul apa? Maghrib habis. Jadi ulama, saya ingat Tok Guru dulu, dia kata, kita rimpun ramai-ramai, baca Quran lah. Lepas maya maghrib. Patut memang baca Quran surah apa? Surah Al-Kahfi. Yang sunnahnya Nabi suruh, setiap Jumaat baca Al-Kahfi. Tapi ulama kata Al-Kahfi ni panjang sangat. Kalau baca Al-Kahfi, pukul 9.30 tak habis lagi. Maka belek-belek Quran, surah yang paling pendek, ringkas, surah Yasin. Baca surah Yasin. Bila baca surah Yasin, lepas tu imam baca surah Yasin, Tok Bilal tu bisik, "Imam, ada orang meninggal, buat doa selamat sikit." Pengusi pun kata, "Okey, molek juga." Pengusi kata, "Ada orang hantar kambing, kepala kambing." Macam ni. So, imam pun buat ila hadratin Nabi, buatlah tahlil sikit. Tahu tak? Pakai doa. Habis semayang, tuan-tuan, kenduri pula. Itulah akhirnya tahlil. Kan? Kaifiatnya tuan-tuan, ulama susun begitu. Supaya orang faham. Sama juga maulud ni. Maulud ni tuan-tuan, nak sambut maulud Nabi, tak semestinya bangun berdiri selawat, tak semestinya. Sambut maulud Nabi ni, ingat, Nabi lahir hari ni. Nabi dilahirkan 12 Rabiul Awal. Tapi oleh kerana tak seronok duk ingat saja, panggil ustaz cerita. Saya ingat zaman saya dulu berzanji cerita sejak Nabi lahir sampai Nabi wati. Daripada pagi sampai malam. Itu jadi panjang tu. Kemudian orang buat kenduri, orang buat belawan berzanji dan sebagainya. Dipilih siapa yang buat marhaban berzanji paling baik, diberikan hadiah. Tuan-tuan, sebab itulah yang kedua. Bila ditanya, kenapa ulama buat majlis sambutan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebenarnya untuk mengembalikan ingatan kita, kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah salah ke cinta kepada Nabi? Kan salah, kan Nabi dah sallallahu alaihi wasallam disebut dalam Al-Quran. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu cinta dan kasih kepada Allah, kamu kena ikut fattabi'uni. Dia ajar kepada kita ikut sunnah Nabi. Ikut perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan, kita ni kalaulah kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya kita ini kalau kita betul-betul menghayati perjuangan, tak mampu kita nak buat perjuangan Nabi lah, tak mampu kita nak jihad macam Nabi. Nabi ni tak duduk diam, pagi petang siang malam berdakwah. Kita ni paling tidak selawat malam ni berdiri sekejap tu pun yang paling ringkas tu tuan-tuan. Bacaan selawat tadi paling ringkas, betul tak? Dia ada buku selawat ni tuan-tuan. Kami dulu tuan-tuan, peringkat budak-budak dululah. Saya ingat dekat surau. Kalau berdiri tuan-tuan, dia bukan berdiri terus. Mula-mula duduk dulu. Sikit ya. Mukadimah tu duduk. Kemudian bila dah semangat ni tuan-tuan, perhabis ni, satu buku tuan-tuan. Ha, tapi kita tak buat lah malam ni. Kita buat satu line je. Kalau buat satu buku, tinggal tu imam, pengusi, 2-3 orang haji kuasa je. Ya, betul tak? Tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian. Jadi sedarlah kita sebab yang kedua. Yang pertama hukum, yang kedua mengapa. Kalau orang tanya kenapa kita sambut ni, Nabi suruh, Nabi suruh lah. Barang siapa yang menghidupkan sunnah aku, apa yang aku buat, maka dia akan bersama aku dalam syurga.
Allah tuan-tuan, siapa yang menghidupkan sunnah Nabi terutamanya akhir zaman ini, di saat manusia lupa pada sunnah Nabi. Sunnah Nabi ni banyak lah kan? Kakepia sunnah Nabi, pakai songkok, letak benda atas kepala ni sunnah Nabi. Letak ridak, ya, letak atas kepala. Pakai mask tak termasuk ya. Bagai mask ni sebab darurat kan? Darurat. InsyaAllah seminggu dua lagi tak payah pakai lah. Kalau dah vaksin. Dah vaksin belaka ni. Dua dos belaka dah. Tuan-tuan, apa yang paling utama sebenarnya? Baru nak masuk yang paling utama. Yang ketiga. Bagaimana cara yang sepatutnya kita sambut maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau tadi hukum jelas. Harus. Bahkan sunat. Sebaik-baiknya kita kata sunat. Bahkan bagi peringkat sunat, bagi peringkat kita. Kalau saya bagi peringkat kerajaan, pemimpin, negara, kita sampai peringkat wajib. Sebab apa? Nak mengajar rakyat ni. Yang lain boleh buat, takkanlah sambut maulid tak boleh buat, betul tak? Ada peruntukan. Sambutan kemerdekaan boleh buat. Sambutan, sambut Nabi SAW. Lebih aula kita buat, betul tak? Dengan ada peruntukan. Bukan duit tak ada. InsyaAllah mudah-mudahan. Lepas lebih marah. Lebih makmur. Muslimin dan muslimat sekalian. Yang ketiga yang paling utama. Bagaimana kaedah ataupun cara kita nak sambut maulid Nabi SAW. Adakah dengan cara beli kek? Macam kita sambut kelahiran anak kita. Kita ingat kan? Bila sambut kelahiran anak kita, kita digalakkan kaedahnya ikut Islam. Apa kaedah ikut Islamnya? Aqiqah, sembelih kambing. Kemudian tahnik, belah mulut, betul tak? Kemudian selawat, letak nama yang baik. Dah sambut maulid Nabi macam mana tuan-tuan? Sambut maulid Nabi tuan-tuan, bertepatan dengan tajuk ini, kita hendaklah menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam qudwah, teladan sepanjang zaman. Maksudnya dalam kehidupan kita kena ikut Nabi. Hablum minallah wa hablum minan nas. Dirangkumkan kehidupan kita ni dua keadaan tuan-tuan. Yang pertama, hablum minallah, hubungan kita dengan Allah. Sembahyang, contoh. Satu contoh, hablum minallah, sembahyang. Ikut Nabi tak sembahyang kita? Kena check lah. Ya. Bacaan solat Nabi macam mana? Keadaan solat Nabi macam mana? Nabi kata, salu kama ra'aitumuni usalli. Sembayanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku sembayang. Tengok macam mana Nabi dah lama wafat. Tengok para sahabat. Sahabat tengok Nabi. Sahabat lahirkan kaedah-kaedah hasil dari pemerhatian. Sahabat cara sembayang, sahabat beza. Ada yang kat takbir ikut Nabi macam ni, ada yang macam ni. Betul tak? Ada yang tangan bergerak, ada yang tak tangan bergerak, pelbagai. Mengikut kepahaman masing-masing, selagi mana tak bercanggah dengan Islam ikut. Silakan. Biar ada dalil, biar ada hujah ataupun biarlah berdasarkan ilmu. Tuan-tuan, sembahyang Imanuddin. Kalau kita nak berjaya, simple je saya bagi hantar anak saya. Anak saya dua orang, alhamdulillah. Anak yang kedua semalam masuk UM, Akademi Pengajian Islam. Anak yang ketiga kemarin hantar ke USIM ambil dakwah dan management. Pesan saya simple saja, nak berjaya solat jangan tinggal. Orang Islam ni syarat kejayaan paling utama, jangan tinggal solat ataupun jangan tinggal agama. Mana saja kamu pergilah tuan-tuan, pergilah anak kita nak pergi Amerika ke, nak pergi ke New Zealand ke, nak pergi ke Jepun ke, ataupun ke Rusia ke, jangan tinggal agama. Asasun najah, asas kejayaan ialah sembahyang. Jadi tuan-tuan, kalau orang Wangsa Melawati ni mendirikan solat, insyaAllah berjaya. Kalau kita sebagai orang taman kita ni mendirikan solat, insyaAllah berjaya. Tapi kalau meninggalkan solat, tidak menunaikan solat dengan sempurna, ada kemungkinan tuan-tuan, di dunia kita berjaya, di akhirat kemungkinan besar tidak berjaya. Jadi tuan-tuan, kaedah cara kita nak ikut Nabi, yang pertama hablum minallah kena jelas.
Sembahyang, puasa, zakat, ikut Nabi. Nabi suruh macam mana ikut? Saya tak nak detail lah. Tuan-tuan dah ada ustaz mengajar tiap-tiap malam kan? Tanya ustaz, macam mana cara solat Nabi? Macam mana puasa cara Nabi? Macam mana nak berzakat cara Nabi? Nak derma cara Nabi? Ikut cara Nabi lah. Yang terbaik. Yang kedua, hablum minan nas. Kita nak ikut juga kaedah Nabi bermasyarakat. Hubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan bukan dengan Allah Taala saja. Macam kita ginilah. Nabi manusia biasa, Nabi menikah. Nabi bersahabat. Nabi memimpin negara ikut cara Nabi. Jadi saya nak simpulkan malam ni, Nabi seorang suami. Nabi juga seorang imam. Imam sembahyang, imam negara. Nabi juga seorang sahabat dan jiran tetangga. Cukuplah tiga. Cara kita nak ikut, jadikan Nabi sebagai contoh sepanjang zaman dalam kita mendirikan keluarga Islam. Ni dah kahwin belaka dah ni kan? Mungkin dah ada isteri, bahkan ada cucu. Kena jadi suami yang terbaik, pesan ke menantu. Kalau kita seorang datuk, datuk yang terbaik. Ingat tak kisah Nabi, macam mana Nabi seorang datuk yang baik ni? Perasan tak? Ada satu cerita Nabi sembahyang. Sembahyang, sahabat di belakang ikut. Tiba-tiba Nabi sujud lama. Lama sujud. Biasa Nabi sujud lama juga. Tapi yang ni lebih lama. Kemudian selesai sembahyang, Nabi pun beri salam. Lepas doa sembahyang, sahabat bertanya, ya Rasulullah, tadi sujud lama ada wahyu baru ke? Sahabat, sahabat macam tu tuan-tuan, nampak Nabi pelik sikit. Tanya, ilmu apa yang dapat? Kan? Tanya ilmu. Ya Rasulullah, wahyu nazal. Ya Rasulullah, adakah wahyu telah turun tadi masa kamu sujud tadi lama sangat? Nabi kata, tidak. Tadi aku sembahyang, sedang aku sembahyang, tiba-tiba cucu Hasan Husin datang naik atas tengkok, buat kuda. Maka aku biarkan sehingga dia puas. Baru aku bangkit. Akhlak Nabi dengan cucu. Tuan-tuan pernah cucu naik atas tengkok tak? Masa sembahyang. Tuan-tuan cucu ni ataupun anak. Saya kalau lepas sembahyang, saya biasakan riba anak. Tak terriba. Tapi hati-hatilah, juga ada sukun, kena jaga ya. Orang Arab, dia telah suci biasanya bersunat. Kita orang Melayu ni, jangan pula letak mentah-mentah cucu Nabi duduk atas tengkok, kita pun cucu kita atas tengkok, biar batas sembahyang tuan-tuan. Sebab apa? Cucu kita pakai pampers. Pampers tu, najis, tak boleh, tak sah sembahyang. Ataupun cucu duduk atas tikar sejadah, boleh tak? Tak boleh. Kita tengah sembahyang, tiba-tiba cucu duduk atas tikar depan, boleh tak sembahyang? Tak sah solat. Sebab apa? Sebab dikhuatiri ataupun diyakini cucu kita tu memang kencing ataupun ada najis di badan dia, dalam pampers dia. Jadi cara dia macam mana? Tanya ustaz kita lah macam mana ya. Kena melangkah keluar daripada sejadah ataupun tarik dia letak tepi. Nah, solat boleh tarik anak, tarik sikit. Jangan pergi penampalan solat tu. Akhlak Nabi solat walaupun cucu naik atas tengkok biasa je. Akhlak Nabi sebagai seorang datuk. Akhlak Nabi sebagai seorang suami, masya-Allah tuan-tuan. Nabi ni tuan-tuan sebagai seorang suami yang begitu romantik. Saya ada tak baca buku Romantik Nabi terhadap isterinya. Tuan-tuan, Nabi ni kahwin dengan Aisyah. Nabi dah umur 60. Aisyah baru 9 tahun atau riwayat kata baru akil baligh. Ialah orang Arab dulu besar-besar tuan-tuan, umur 9 tahun dah besar. Kan? Nabi ni tuan-tuan dengan Aisyah, dia layan Aisyah ni, diriwayatkan bahawa Nabi pernah berlomba lari dengan Aisyah. Bermesra dengan seorang isteri. Berlomba lari, buat-buat berlarilah. Kadang-kadang Aisyah kata aku menang, kadang-kadang Nabi menang. Saja berlomba-lomba. Dan kita tuan-tuan pernah tak berlawan lomba lari dengan bini kita? Yedim, kena tak? Tok Imam, kena tak? Ha, malam ni kena balik try. Nabi main lomba lari ni. Nabi dengan isteri Aisyah dipanggil apa bini dia?
Ya Humaira, wahai mawarku, wahai si orang panggil si comelku, macam tu lah. Kita pun nak panggil bini kita comelnya tu. Mula-mula baru nikah memang layang. Lepas tu bila dah beranak, mak engkau. Bila dah bercucu, nenek engkau kan. Patut kena kekalkan ayang kan. Saya kakak saya ada seorang kahwin lah dengan kebetulan duda kan. Allah, dia romantik sangat. Dia lah dapat bini. Saya jodohkan dia. Kahwin dengan kakak saya. Kakak saya ni muda sikit. Duda tu umur 65 dah lebih kurang. Kakak saya baru umur 45 masa tu. Oh lah sayang, sayang. Panggil sayang sampai hari ni. Saya pun orang bergeli juga tekak. Sayang, sayang. Tapi bagus. Ni akhlak Nabi sayang. Okay. Pernah dia pergi ke hospital bawa. Kakak saya bawa ke hospital lah kan. Doktor tu kata bagus sungguh lah anak puan, anak Tuan Haji ni kan. Anak Tuan Haji ni tak payah nak jumpa dah anak yang macam ni boleh jaga. Kan? Oh, dia kata doktor nak menumbukkan ni bukan anak ni bini saya. Marah dia kan. Abang Ipah tuan-tuan balik sekali-sekala dengan bini panggil ayam, comel. Masalah kita ni panggil comel kucing yang datang. Comel kucing yang datang. Yalah kucing panggil comel. Bini, mak kau mana? Kan? Mak kau. Jadi akhlak kita dengan isteri ni, kena ikut akhlak Nabi. Akhlak Nabi macam mana tuan-tuan? Allah naik motor tuan-tuan dengan isteri tu tuan-tuan. Naik kereta dengan isteri, buat seolah-olah macam baru kahwin dululah. Betul tak? Dulu masa kahwin, mula-mula kahwin, tolong buka pintu tu isteri tu, betul tak? Sekarang ni kadang-kadang tak sempat isteri naik motor dah. Ingat kau dah naik tadi kan? Kadang-kadang tertinggal bini. Tertinggal bini balik seorang-seorang rumah. Ish, lupalah bini ada lagi kat surau kan. Itu tu kes terlupa lain. Bukan kata orang lain, saya pun pernah macam tu tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kadang-kadang betul kita ni minta maaf, orang Melayu minta maaf ya. Orang Melayu ni, dia makin tua dia makin renggan dengan bini. Itu masalah. Minta maaf, kalau boleh, kita ni kalau dah tua makin intim dengan isteri. Betul tuan-tuan. Kita orang Melayu ni dia malu sikit, malu ke cucu lah ustaz nak pegang-pegang. Jangan buat perangai macam tu. Kita ni sebenarnya jangan biasakan bila kita kahwin nanti ada anak, ada kita telah mempunyai cucu, maknya terlalu erat dengan cucu. Kadang tidur dengan cucu. Itu biasa tu. Maknya tidur dengan cucu. Atuknya tidurlah kat luar seorang-seorang kan. Okay? Sejuk kesian datuk tu nak sebut. Kan? Okay? Nak sebut kan ialah cucu. Tak elok sebab saya bercakap atas dasar pengalaman. Saya dulu saya nak bongsu. Saya pun heran pelik sangat. Saya tidur dengan ayah saya. Maknya tidur dalam bilik kan. Okay? Saya tidur kat luar dengan ayah saya. Sebab saya bongsulah lebihkan beza sangat umur saya dengan ayah saya. Yang saya anak bongsu, dalam keadaan ayah saya dah umur 50-an tu dapat lagi baby kan. Dapat lagi anak. Ayah saya umur meninggal 75 tu, saya baru 20 kan. Jadi tuan-tuan nampak beza. Jadi kalau boleh, pastikan kalau ada menantu dan sebagainya bawa cucu, jangan asingkan suami dan isteri tidur di pembaringan yang berbeza. Tak elok. Jadilah macam orang Cina. Bahkan orang Jepun. Saya pergi ke Jepun tuan-tuan, saya seronok tengok orang Jepun intim. Jalan pegang tangan dengan isteri masing-masing walaupun telah berumur. Jadi akhlak yang pertama dengan akhlak datuk dengan cucunya, akhlak suami dengan isteri ikut Nabi. Akhlak kita sebagai seorang jiran ikut Nabi. Tuan-tuan, Nabi ni tuan-tuan tak pernah dia makan kenyang melainkan jiran tetangga dia itu tuan-tuan dia tanya dah makan ke belum. Sehingga Nabi tawaf tu, tawaf keliling rumah. Pernah sahabat cerita, sahabat Nabi ni menghadiahkan Nabi dengan kepala kambing. Nabi suka makan kambing ni. Kepala kambing orang Arab ni suka sangat. Sahabat punya sahabat ni macam mana? Nabi serah pada sahabat, aku rasalah rumah Pak Mat ni tak ada makanan. Ambillah kepala kambing ni. Pak Mat ni pun sama juga berfikiran. Ali rasanya tak ada makanan malam ni kambing ni. Akhirnya apa berlaku tuan-tuan? Kepala kambing tu berpusing sampai kepada rumah sahabat yang mula-mula tadi. Tu sahabat ikut akhlak Nabi. Dan Nabi sampai ikat batu di perut, tahan lapar.
Sebab beri makanan kepada umat dia, sahabat dia, tak rela dia kenyang melainkan sahabat-sahabat dia juga kenyang bersama. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, ayah-ayah dan ibu-ibu sekalian, Isyak dah masuk, saya pengalaman saya tuan-tuan kuliah ni 10 minit selepas Isyak 15 minit. Betul tak? Ha, memanglah orang kata ustaz tak ada masalah sambung. Tapi pengalaman saya kuliah ni 45 minit maksimum eloknya. 1 jam orang tak tengok kelainan, orang tengok muka ustaz dengan muka jam lambat. Dan 3 orang ke 4 orang tadi keluar tu, isyarat tu keluar tu kan. Ha, jadi isyarat tu. Jadi saya rasa itulah 2-3 perkara yang saya nak kongsi dengan tuan-tuan, ayah-ayah dan ibu-ibu sekalian. Mudah-mudahan sedikit perkongsian pada malam ini dapat kita jadikan sebagai iktibar, pengajaran untuk sama-sama kita bermuhasabah. Adakah kita umat Muhammad yang benar-benar istiqamah ikut ajaran Nabi ataupun tidak? Jadi kalau kita nak ikut ajaran Nabi, kita ikutlah keseluruhan. Akhlak Nabi dalam bersahabat, berjiran tetangga. Akhlak Nabi dalam berkeluarga. Akhlak Nabi dalam bermasyarakat. Dan seluruh kehidupan kita, marilah kita jadikan Nabi SAW sebagai contoh ikutan sepanjang zaman. Jadi saya rasa sekadar itu daripada saya pada malam ini. Cuma saya nak ambil masa 3 minit. Tuan-tuan, pengalaman saya dulu selepas saya resign UTM, saya menubuhkan Ma'atafis Bestari. Mula-mula di Sungai Pusu. Kemudian saya sambung sekolah tahfiz saya di Bukit Antarabangsa. Sehinggalah saya infakkan diri saya menubuhkan sekolah. Saya bantu menubuhkan sekolah Ma'atafis Ibn Abbas di Kemboja dan juga Ma'atafis Du'afa di Aceh. Cuma apabila saya mula sibuk ke Terengganu, balik 2 tahun ke Terengganu, kebanyakan tahfiz saya serahkan kepada pelajar-pelajar dan juga pengurus-pengurus yang lain. Kemudian saya dah masuk, suasana dah masuk umur 48, tahun depan 49, saya berazam untuk kembali menggerakkan amal sekolah tahfiz saya tuan-tuan. Saya namakan Ma'at Tahfiz Bestari. Datuk Sahibus Samahah dulu Mufti Menteri Agama, Datuk Zulkifli Al-Bakri sebagai penasihat sekolah tahfiz saya tuan-tuan. Saya diberikan anugerah oleh pemilik Nur Laman Bestari, anak Datuk Hassan, saudara Tuan Faizal, untuk berikan sebahagian kabin, lebih kurang dalam 5 kabin untuk didirikan Ma'atafis. Jadi ini pertama kalilah, baru je hari Khamis baru ni saya ke sana dan beliau panggil mesyuarat. Dan beliau sebut hajat ayah dia, surau dia besar 2 tingkat. Jadi diberikan kabin dalam 5 buah untuk ustaz buat sekolah tahfiz. Jadi saya mengambil kesempatan itu dari tuan-tuan, temu dengan datuk-datuk, datin-datin di sini tuan-tuan. Saya nak isytiharkan tuan-tuan, saya nak buka wakaf pembangunan sekolah tahfiz. Jadi untuk peringkat awal ni, kita nak cat kabin yang dah ada tu, nak isi dengan aircon, nak cari katil sikit tuan-tuan yang elok. Mudah-mudahan kita nak start 1 Januari 2022 insya-Allah. Jadi dalam tempoh 2 bulan ini saya akan memperkemaskinikan prasarana. Tujuan saya sebut ni tuan-tuan bukan ampas jadah malam ni. Semua saya nak minta izin dengan pengerusi. Kalaulah tuan pengerusi kenal sahabat-sahabat sini jutawan-jutawan Melaka ni, tokek minyak kan, tokek balok, tokek kuari dan sebagainya tuan-tuan, yang ada sedikit zakat, sumbangan, nak berwakaf fisabilillah, saya alu-alukan insya-Allah tuan-tuan, pakat-pakat bantu. Saya tak ada duit tuan-tuan. Duitnya berada dalam poket tuan-tuan lah insya-Allah. Kita pakat kongsi. Saya ada ilmu sikit sebanyak pengurusan, insya-Allah dengan ilmu saya nak kongsi, mudah-mudahan ia menjadi amal jariah kita bersama. Siapa yang berhajat nak menyumbang, nak menyokong saya, boleh jumpa Haji Dia lah. Saya wakilkan Haji Dia lah insya-Allah. Sekadar itu saja. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.